Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Baik, hari ini kita meneruskan subtopik 7.2 iaitu sukatan serakan. Okey. So, standard pembelajaran yang kamu akan belajar pada hari ini adalah berkaitan menentukan julat, julat antara kuartil, variance dan sisym piawai sebagai sukatan untuk menghuraikan serakan bagi data terkumpul. Okey, so di sini Cikgu highlightkan untuk data terkumpul. Maksudnya data yang kita terima itu dah pun uh, di dalam collection ataupun dah terkumpul dalam bentuk jadual. Okey. So uh, kamu kena bezakan bagaimana penggunaan formula untuk mendapatkan uh, variance dan juga sampel Y bagi data terkumpul. Okey. So kita tengok uh, slide seterusnya. Baik, apakah itu julat dan julat antara kuartil? So, kamu tengok contoh di dalam buku teks. Contoh, uh, contoh 9, buku teks, buku surat 211. Okay. So, soalan dia. Pak Hamidi telah mencatatkan jisim sebuah nenas yang dipetik dari kebunnya. Jadual kekerapan dan ojif yang berikut menunjukkan data yang diperolehnya. Tentukan julat dan julat antara kuatil bagi data tersebut. So, kalau kamu dah pernah uh, belajar semasa tingkatan 4 dulu, okay, julat dan julat antara kuatil ni, julat ni adalah satu nombor yang besar tolak dengan nombor yang kecil. So, siapakah dia? Kita kena tengok berdasarkan jadual ini, kekerapan ini, uh, yang mana nilai yang terbesar ditolakkan dengan nilai yang, uh, yang terkecil. Bukan kekerapan, ya kita ambil kelas. Okey. Jadi dalam mengira bagaimana nak dapatkan julat, okey, kamu kena dapatkan titik tengah kelas tertinggi. So kelas tertinggi, eh, yeah, cuba tulis. Okey. Uh. Baik, ini adalah kelas. Okey. Manakala ini adalah kekerapan. Jadi kelas yang tertinggi ini, dia kata di sini adalah titik tengah Bagaimana nak dapatkan titik tengah? Kamu kena menambahkan 900 tambah 999 dan bahagikan dengan 2. Okey. Jadi kamu akan dapat titik tengah di sini nanti. Okey. So ini kawasan yang mana titik tengah kelas tertinggi. Manakala titik tengah kelas terendah yang berada di kawasan atas sekali lah. Okey. Bagaimana nak dapatkan titik tengahnya? 400 tambah dengan 499 dan bahagi dengan 2. Okey. Jangan ambil nilai 8 dengan 6 ni. Okey. Kamu kena ambil titik tengah bagi kelas tersebut. Okey. So, caranya. Okey, ni caranya. Okay, saya dah bagi 2. Dan saya akan dapat 949.5 tolak dengan 449.5. Jadi, nilainya adalah 500 gram. Okey. So inilah nilai julatnya yang mewakili kepada beza antara jisim bagi nenas yang paling berat dengan nenas yang paling ringan ialah 500 gram. So inilah kiraan bagi nilai julat. Okay. Mengambil kira tentang titik tengah bagi kelas tertinggi dan ditolak dengan titik tengah kelas terendah. Okay. So ini maksud kepada julat. Okay. So kita pergi kepada yang kedua iaitu mengira julat antara kuartil. So kamu dah belajar uh, dalam kelas sebelum ni yang cikgu buat Google Meet, okay? kamu kena faham istilah yang dikatakan tentang Q1 dan juga Q3. Kalau kamu masih ingat lagi, Q1 ni adalah kuartil. Kuartil yang pertama nilainya adalah 1/4 daripada kekerapan. Okey, manakala kuartil yang ketiga ia adalah 3 per 4 daripada nilai kekerapan. So, mana nilai kekerapan dia? Nak tengok daripada graf ni, kita tengok dia landai. Bila dia landai ni, ni okay, ini kawasan landai ni, maksudnya inilah nilai kekerapan yang paling tinggi ataupun jumlahnya. Okey. Sebab apa? Kekerapan longgokan ini, jumlah yang tertinggi ini merupakan, nilai tertinggi ini adalah jumlah kekerapan. Okey. So, yang pertama daripada OGC ni kita kena dapatkan dulu kuartil pertama. Okey, iaitu 1/4 didarabkan dengan 80. Okey, maka saya akan dapat 20. Okey, daripada 20 ni, okey, 20 ini kamu kena rujuk dalam graf. Okey, dalam graf kamu 20 berada di situ. Dan kamu akan gerakkan dia sampai kamu jumpa kawasan ini. Okey, itu yang saya dapat 614 perpuluhan 5. Okey, bagaimana nak tahu cara kedudukan ni? Okey, saya dah ajar sebelum ni dalam Google Meet. Okey, yang tak pasti boleh rujuk kembali saya ataupun PM saya. Alright. Baik, yang kedua iaitu kita nak mengira kuartil ketiga iaitu 3 perempat 4 daripada 80 nilainya adalah 60. So, daripada graf kita, 60 itu dan dia akan dapat pada kedudukan jisim iaitu 809.5. So kawasan inilah. Okey, apabila kita dah dapat nilai kedua-dua ini, okey, kuartil pertama dengan kuartil ketiga, maka untuk mengira julat antara kuartil, kamu kena tolakkan kuartil ketiga tolak kuartil yang pertama. Okey. So bila kamu tolak kamu dapat 195 gram. Okey yang mana ianya adalah beza antara jisim bagi nenas yang paling berat dengan nenas yang paling ringan yang berada pada 50% bahagian tengah taburan ialah 195 gram. Okey. Baik. So ini bagaimana cara dan kaedah untuk mengira bagi kuartil pertama dan juga kuartil ketiga. Okey. So kena faham kuartil pertama 1 per 4 kuartil ketiga adalah 3 per 4. So, bila dah dapat nilai yang berada di sini, maka gerakkan titik ni untuk dapatkan kawasan yang berada di paksi X iaitu mewakili kepada disim. Ok, so ni contoh yang pertama lah. Baik, kita pergi seterusnya iaitu varian dan sisi ampia Y. Baik, cikgu terangkan variance ni Fx kuasa 2 bahagi dengan F dan simbol yang huruf M terbalik ni okey ataupun huruf E ni okey adalah simbol kepada jumlah okey F mewakili kepada kekerapan okey X mewakili kepada titik tengah okey kena ada titik tengah manakala X bar ini simbol ini adalah mewakili kepada mean okey jadi dapatkan semua data-data ini dan kita akan guna dalam formula ini bagi kita tengok contoh 10 buku teks buku serat 211. Okey. <coughs> Jadual kekerapan di bawah menunjukkan isi padu air dalam liter terhampir yang digunakan dalam sehari bagi sekumpulan isi rumah di sebuah kawasan perumahan. Hitung variance dan sisihan piawai bagi data itu. So, uh, once bila kamu dapat dalam bentuk yang begini, cikgu minta kamu ubah kedudukan ia kepada ini. Ha. Uh, Okey, sebab apa kita nak membina uh, data-data bagi uh, x kuasa 2 iaitu titik tengah, kita nak bina uh, bagi data x dan juga okey nak dapatkan min. So better kamu susun dalam bentuk begini. Okey, ubah aje. Okey. So apa yang terjadi? Kita kena dapatkan nilai fx kuasa 2 kita kena dapatkan x kuasa 2. Okey, so dalam jadual itu, okey, kamu kena tambahkan seperti ini. Ya. Okey. So, ini ni jadual untuk mengira variance dan yang piawai. Wajib kena ada kekerapan iaitu f, kena ada x, kena ada fx dan uh, x kuasa 2 dan juga fx kuasa 2. Okey. So, kalau kamu uh, boleh hafal lagi baguslah. Okey yang terbaik itu kamu faham. Alright. Baik, yang pertama ini kalau kamu tengok kawasan ini, kawasan uh, yang mana kita daripada data tadi, kita bentukkan dalam bentuk jadual yang baru. Okey, dan jumlah F. Okey, okay. jumlah F ini adalah mewakili kepada jumlah kekerapan. Okey, so ini adalah jumlah kekerapan iaitu 95. Baik, bagaimana nak dapatkan titik tengah? Okey, bagaimana nak dapatkan titik tengah? Titik tengah ini kamu buat 150 ditambahkan 159 dan bahagikan dengan 2. Okey, 150 tambahkan dengan 159. Kamu bagi 2. Kamu tekan kalkulator. Okey, begitu juga na nilai-nilai yang di bawah ini. Sama je, bahagi dengan 2. Okey. So kamu akan dapat 154.5 Okey, 164.5 sampai lah 204.5. Okey, so once bila you dah dapat nilai titik tengah ni, okey, so kena darab antara F dengan X. Okey, kita dah ada F. Kita juga dah ada X. So, apa berlaku? Darabkan saja antara kedua-dua nilai ini. Okey, so tekan kalkulator, mudah je. Okey, so kamu akan dapat nilainya seperti ini. Dan kena ingat, okay, dalam formula itu adanya jumlah bagi fx. Jadi kamu kena jumlahkan semua itu, maka kamu akan dapat 17,417.5. Okay, so oh, step yang ke kedua lah. Baik, yang ke yang ketiga ataupun yang seterusnya, kamu diminta untuk dapatkan x yang berkuasa 2. Okay. Dalam data kita ni, X itu mewakili titik tengah. Jadi, kalau X kuasa 2, semua nilai ini kamu kena kuasa 2-kan mereka. Tekan je kalkulator. Okey, 154.5 ni berkuasa 2, dua, dikuasa 2-kannya. Okey, maka nilai yang kamu akan dapat adalah seperti ini. Okey. Dan yang terakhir iaitu Fx kuasa 2. Okey, Fn kuasa 2 bererti F ini didarab pula dengan X yang kuasa 2 yang telah kamu dapat tadi. Okey, dan nilainya akan jadi lebih besar lagi iaitu seperti ini. Dan kena ingat adanya uh, kamu kena jumlahkan mereka. Okey, semua nilai, nilai tadi tu yang kamu dapat dalam data itu kamu kena jumlahkan. Okey, so tak lari. Okey, Maksud saya, untuk mengguna pakai formula tadi, kamu kena ada nilai bagi frekuensi ataupun nilai bagi kekerapan iaitu F. Nilai bagi titik tengah iaitu X. Okay. Nilai bagi Fx kamu darabkan. Dan uh, nilai X yang berkuasa 2, kamu darab, uh, kuasa 2 kan untuk titik tengah ni. Dan akhir sekali, kamu darabkan pula dengan Fx yang berkuasa 2. Okay. Step ni kena ingat. Okay. Fx fx, x kuasa 2 dan juga fx kuasa 2. Ok, so barulah kita boleh masuk dalam formula yang pertama. Tapi sebelum tu, kita kena dapatkan nilai bagi min. Ok, nilai bagi min. Ok, bagaimana nak dapatkan nilai bagi min? Iaitu jumlah fx bagi dengan jumlah f. Okay. Ini kamu dah belajar sebelum ni masa tinggal tempat. Okey, yang mana Jumlah fx kamu dah dapat dah tadi ni. Kamu dah kira dah untuk saya tadi kan. Di mana jumlah fx ni dia. Okay, ni jumlah fx. Okay. So, bahagikan dengan jumlah frekuensi ataupun jumlah kekerapan ni. So, kamu akan dapat beginilah. Okay. Dan jawapan kita untuk nilai min adalah 183.34 meter. Alright. Dan seterusnya variance. So, ini kita guna pakailah formula yang kita tengok tadi. Okay kita guna pakai balik formula ni. Sekejap eh. Okay. So, masukkan satu persatu. So, saya dah ada S dan X kos kedua. So, Fx kos kedua ni dia. Okay. So, nilai ni kamu gantikan dalam ni. Okay. Dan dia ni dibahagikan dengan jumlah F. So, mana jumlah F? 95. So, yang ni lah. Okay. So, uh, kamu dah bahagikan dengan 95. Dan tolak dengan apa simbol ni? Ini adalah simbol min yang berkuasa 2. Okey. So, ah uh, nilai ni tadi, okey, nilai ni tadi kamu kuasa duakan dia. Okey, bila kamu kuasa dua dia ataupun kamu juga boleh ambil 183.34 ni kuasa duakan. Alright. So, jawapan tu nanti kamu akan dapat 229,000 per bulan sorry, sorry, 229 perpuluhan 1856. Okey, so saya bundarkan Menjadi 229.19 liter. Okey. Ini uh, dia nak kiri sepadu lah. Okey. Alright. So seterusnya kita nak mendapatkan nilai bagi sisi yang So nilai yang kamu dapat ni tadi. Kamu just punca kuasa 2 kanya. Alright. Okey. So kamu akan dapat 15.14 liter. Okey. Kedua-dua jawapan ini saya bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Okey. So, uh, mudah saja okey untuk mendapatkan nilai varian dan sistem PY, kamu berpandukan jadual ini mesti ada f x f x x kuasa 2 dan f x kuasa 2. So, masa masukkan dalam kalkulator uh, tu, nilai-nilai ni -nilai kena berhati-hati lah. Jangan terlalu gopoh, jangan terlalu laju pelan-pelan buat, insyaAllah kamu akan dapat dapat yang betul. Okey. so uh, untuk hari ini sampai di sini dulu. Okey. dan ada soalan untuk kamu buat. Sila buat jawapan ni. Sorry, sorry. Sila buat soalan ni. Dan saya akan share jawapan tu di dalam uh, grup kamu nanti. Okey. Jadi, sekian. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh